Okey. <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. So, saya Muhammad Helmi Abdul Wahab syarikat kanan daripada Universiti Tun Hussein On Malaysia. So, pada hari ini kita akan berkongsi sedikit informasi berkenaan dengan Internet of Things. Okey. seperti yang kita maklum bahawa IOT ni bukanlah satu perkara yang baru dan dia juga merupakan satu teknologi yang penting pada masa kini alright so kita akan discuss sikit tentang teknologi IOT pada pagi ni okay? dan saya juga ingin berkongsi sedikit tentang aplikasi-aplikasi uh, IOT yang berada uh, dalam uh, pasaran dan di luar sana alright ok uh, Sekiranya kalau kita lihat eh, kebanyakan orang dah biasa dengan IOT ni. Okay? Sebutan IOT tu dah lazim. Okay? Kalau kita lihat, aa, banyak juga keadaan orang melihat aa, ada juga yang mentafsirkan sebagai aa, internet benda kan dalam bahasa Melayu. Ada yang menafsirkan sebagai aa, objek rangkaian internet. Ada juga yang menafsirkan sebagai internet segalanya. Okey, walaubagaimanapun semua istilah-istilah tersebut adalah IOT, okay, internet, internet of things. Alright, so bila bercakap cakap tentang internet of things, ni dia merupakan salah satu daripada komponen industrial revolution 4.0 lah. Okay, salah satu eh, salah satu komponen. Kita ada 11 uh, komponen dalam IR 4.0. So, lah, salah satu tu adalah IOT. Okay, so bila cakap tentang IOT ni, apa dia IOT sebenarnya? Okay, kalau kita lihat eh, kita back balik sebelum saya cakap tentang IOT ni, kita balik back 20 years back okey berkenaan dengan uh, IoT okey sebelum ni 20 tahun dulu okey katalah kita ada handphone eh. kita menggunakan handphone tu untuk berkomunikasi dengan rakan kita kan kita ada chatting software kita ada uh, SMS eh kita digunakan untuk berkomunikasi dengan dengan rakan kita. Okey, maksudnya kita nak berkomunikasi dengan orang lah. Okey. Kemudian apabila datangnya teknologi uh, IoT ni, okey, kita pastikan bahawa kita berkomunikasi tu bukan sahaja dengan dengan orang. Okey, tetapi kita berkomunikasi dengan dengan objek ataupun peranti. Okey, so internet of things ni adalah segala peranti elektronik ataupun dikenali sebagai objek. Biasa kita akan panggil objek lah. Okey, yang berkomunikasi sesama sendiri melalui uh, internet. Okey, so dalam perubahan teknologi daripada telefon pintar kepada sekarang kita cakap tentang persekitaran pintar. Eh, sebab sekarang semua orang ada jam pintar, orang ada kereta pintar, orang ada uh, meter pintar. Okey, ada ada apa alat sensor pintar. Okey, rumah pintar. Malahan boleh seluas bandar pintar ataupun smart cities lah. Okay, jadi sekarang ni dari segi perubahan teknologi daripada telefon tu kita sekarang dah pergi kepada environment di mana kes, kesemua elemen dalam di sekeliling kita eh semuanya adalah boleh berkomunikasi melalui uh, internet. Okay, apa yang penting dekat situ dia mesti mempunyai rangkaian internet. Kalau tak ada internet tu uh, dia tidak boleh berkomunikasi lah sebab kita tak ada tak ada medium Okay, untuk kita exchange information bersama dengan objek. Alright, so itu adalah sedikit tentang uh, defin definasi iaitu uh, IOT lah. Okey, kemudian IOT juga dia satu konsep di mana uh, kita punya barang lah, eh, peralatan, eh, mesin, uh, sensor dan peranti dihubungkan dengan internet dan berlaku pengumpulan dan perpindahan data. Okay, maksud dia bila kita menggunakan IoT, kita sedang mengumpulkan data dan kita sedang bertukar data dengan alat. Okay, so that kita kena ada platform lah. Bila kita ada alat, kita ada data, so kat mana data kita nak disimpan. Jadi data tersebut perlu disimpan di satu storan ataupun kita panggil dia cloud storage lah, eh? storan awan. And then internet of things mencipta kecerdikan. Okay, maksudnya dia bukan saja bertukar data, menghantar data ataupun menyimpan data tetapi dia mempunyai elemen kecerdikan ataupun kita panggil dia intelligent. Okay, rangkaian yang boleh mengesan, mengawal, memprogram dengan sendirinya. Jadi kita kata bila ada sistem IoT tu maksudnya sesuatu keadaan tu boleh dikawal secara automatik. Okey dan membolehkan peranti ataupun peralatan komputer menggunakan teknologi yang ada padanya yang membenarkan mereka berkomunikasi secara langsung atau tidak langsung melalui internet. Okey, secara umumnya lah eh kalau kita nak senang mudah eh kita faham bahawa kalau dulu kita nak buka lampu kita kena pergi tekan switch, kalau kita nak aa, apa kalau kita nak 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 tengok cuaca kita kena pergi ke website yang ada cuaca tapi sekarang semuanya berada dekat dalam satu smartphone. Okey, daripada smartphone tu kita ada apps, daripada apps tu kita boleh kontrol lampu kita. Kalau kita lihat ya, contoh sekarang macam aircon, syarikat aircon sekarang ni banyak okey buat uh, jual aircon berserta dengan remote dan juga apps. Okey, aplikasi apps So dia, apa yang kita boleh buat dekat situ Kita boleh download aplikasi app tersebut Dan kita boleh Kawal account tersebut melalui kita punya Smartphone Okay Kalau contoh eh, saya pernah guna Aplikasi apps uh, account uh, LG Okay LG Saya download di handphone uh, Smartphone jenama Samsung Okay So that saya boleh control uh, Account melalui Uh, smartphone saya Selain daripada kita boleh gunakan remote control Okay So begitu juga dengan peralatan-peralatan lain Seperti televisyen Okay uh, Radio Mesin basuh Okay Even kereta pun sekarang kita dah boleh Kawal menggunakan uh, Smartphone Alright <tuh> Okay so IOT ni didorong oleh uh, Empat perkara lah Okay Uh, pertama kita cakap tentang inovasi di dalam fabrikasi komponen elektronik dipandukan oleh hukum Morse yang berjaya mengurangkan saiz transistor untuk chip elektronik. Okey, kedua kos penderia ataupun sensor yang bersambung ke internet yang semakin murah. Okey, banyak eh sensor-sensor yang berada di pasaran, mungkin kita akan bincang nantilah eh berkenaan dengan sensor yang ada di pasaran yang mudah didapati dengan harga yang lebih murah. Okey, peningkatan pada kadar tembusan internet sedunia. Sekarang ni kalau kita nak cari saja uh, coverage ataupun capaian internet ni almost dekat mana-mana kita boleh dapat. Pergi dekat supermarket pun boleh, pergi dekat sekolah pun boleh, pergi dekat universiti pun boleh, pergi dekat mana-mana pejabat boleh dan ada setengah-setengah bandar dah menyediakan capaian internet global. Okey, jadi capaian internet itu mudah. Okey, berada di mana-mana dan juga uh, adaptasi mudah kepada peranti pintar. Dan juga ramai sekarang mempunyai smartphone. Okey, saya boleh katakan setiap orang eh, boleh katakan setiap orang mempunyai sekurang-kurangnya satu smartphone. Ada yang ada dua, ada yang ada tiga. Okey. Jadi capaian internet tu of course merupakan satu satu keperluan. Okey even adik-adik pun kalau gunakan handphone pun kita boleh gunakan handphone tu untuk kadang-kadang uh, nak belajar tengok YouTube okey elemen elemen pembelajaran sekarang ni sebanyakkan menggunakan menggunakan smartphone okey jadi adaptasi mudah kepada peranti pintar ni so ini adalah faktor-faktor yang menjadikan uh, bidang IoT ni semakin mendapat tempat okey dalam uh, pers, uh, dalam persekitaran sekarang ni alright Okey, kemudian kita lihat sikit tentang sejarah. Ha, ini sejarah. Okey, bila kita nak bercakap tentang sesuatu teknologi ni, kita kena faham dulu kat mana asal usul dia. Okey, kat mana asal usul? Cakap IoT, sekarang IoT. Istilah dulu 20 tahun lepas kita tak cakap pasal IoT. Kita cakap tentang wireless internet. Kita cakap tentang embedded internet. Kita cakap tentang mobile computing. Kita cakap tentang pervasive computing. Pada waktu itulah istilah-istilah tu. Kemudian istilah tu dia rebrand balik jadi kepada IoT. Alright. Okay, kita lihat balik eh. Seperti yang kita tahu eh, sejarah internet ni dah lama. Okay, bermula tahun 1960 ni kita dah ada internet. Tapi pada waktu itu, internet tidak digunakan secara umum. Internet hanya digunakan dalam bidang ketenteraan ataupun militeri lah, oleh kuasa-kuasa besar seperti Amerika dan Rusia. So pada waktu tu tak ada internet yang terbuka. Internet digunakan untuk tujuan ketenteraan. Okey, kemudian University of California menggunakan jaringan internet di atas alasan bahawa dunia pendidikan juga merasakan penggunaan internet sangat penting. Okey, bagi mempelajari dan mengembangkan jaringan internet. Alright. So that pada waktu itu kita ada teknologi WWW yang telah diperkenalkan oleh Tim Berners-Lee pada tahun 1990. Okay, so Tim Berners-Lee ni memperkenalkan World Wide Web. World Wide Web ni adalah web sekarang lah, teknologi web yang kita boleh capai sekarang ni menggunakan browser. Ada yang menggunakan Google Chrome, ada yang menggunakan Mozilla Firefox, ada yang menggunakan Internet Explorer, Okey dan banyak banyak, banyak lagi lah browser-browser yang ada untuk kita mencapai internet, untuk kita pergi kepada sesuatu website, untuk kita melihat, untuk kita capai kita punya Facebook. Okey semuanya menggunakan konsep World Wide World Wide Web. Okey. Kemudian kita lihat juga eh idea asas okey kepada IoT ni. Alright, idea asas ni diperkenalkan pada tahun 19 89 Okey. Uh, oleh John Romkey lah pada waktu tu John Romkey iaitu pengasas protokol uh, TCP IP. TCP ni is a transmission control protocol ataupun internet protocol lah. Jadi okay, dia telah memperkenalkan uh, TCP IP ni uh, automasi untuk membakar membakar roti. Okay so apa idea dia pada waktu ni adalah untuk menyambungkan pembakar roti okay, kepada komputer melalui internet supaya kerja membakar roti boleh dilakukan semudah petikan jari pada papan kekunci di mana saja. Okay, so that maksudnya kita nak bakar roti kita boleh dari jarak yang jauh. As long as kita ada capaian ataupun sambungan kepada internet. Okay, so itu idea asas pada tahun pada tahun 1989. Okey, oleh John Ramkey. Okey, kalau lihat pada gambar tu, so ini adalah John Ramkey eh, founder of TCP/IP. So TCP/IP pun salah satu komponen dalam internet yang penting yang digunakan sampai sampai sekarang. Okey, kemudian setahun kemudian pada 1990, okey, prototype pembakar roti tu telah diperbaiki dengan menambah lengan robotik yang diperbuat daripada Lego. Okey, supaya roti boleh diangkat sebelum dibawa masuk ke dalam pembakar roti melalui internet. Sebab bila kita dah bakar roti melalui secara jarak jauh, of course kita perlukan lengan robotik lah untuk keluarkan roti yang telah dibakar. Kalau tak, siapa yang nak keluarkan? Okay, jadi sebab kita manusia, kita dah kontrol pembakar roti tu melalui jarak yang jauh. Okay, jadi kita perlukan lengan tambahan, lengan robotik yang dibuat daripada Lego untuk membantu mengeluarkan roti yang telah dibakar. Okay. Alright. Kemudian kita lihat balik istilah Internet of Things. Okay, kita cakap tentang IoT tadi. Siapa sebenarnya yang perkenalkan IoT ni? Okay, siapa yang perkenalkan IoT? Siapa yang bawa terms IoT tersebut? Okay, so istilah Internet of Things. IoT diperkenalkan oleh Kevin Ashton. Okay, pencipta auto ID pada 1999. Okey di mana pada waktu ini beliau menggambarkan sebuah sistem di mana pelbagai sensor bersambung internet untuk pelbagai aplikasi dunia nyata. Okey. Ah so kalau kita lihat kat sini, ah mesin juru wang automatik ATM machine. Okey merupakan peranti paling awal berhubung sesama sendiri melalui rangkaian internet kan kita nak keluarkan duit daripada ATM mesin okey kita keluarkan daripada mesin A okey kemudian kita keluarkan pada mesin B walaupun kita keluarkan pada mesin A dan mesin B tetapi baki kita sentiasa dikemas kini okey sentiasa dikemas kini menggunakan rangkaian internet alright okey uh, bila cakap tentang uh, auto ID ni Okay, dia merupakan salah satu daripada uh, syarikat okay, yang yang Kevin Ashton ni sedang bekerja lah sebab dia mencipta the auto ID syarikat yang mengeluarkan RFID sebenarnya eh, kalau kita lihat auto ID pada tahun 1999 ni ok so ini adalah Kevin Ashton ok ha, uh, ini adalah Kevin Ashton iaitu orang yang memperkenalkan istilah IOT Okay. di, di Auto ID uh, Center pada tahun 1999. Okay. Alright. Kemudian pada tahun 2000, okay, ni pun sejarah juga lah eh, Start pada tahun 2000, uh, syarikat LG, okay. LG ni syarikat yang berpangkalan di Korea telah mengumumkan perancangan ciptaan mereka iaitu The LG Internet Refrigerator iaitu satu peti sejuk okay, yang boleh akses kepada internet. Okay, dia dah ada ciri-ciri yang hebat dalam sejarah uh, peralatan dapur lah dengan spesifikasi 730 liter keluli tahan karat dan ada komputer skrin eh, dekat depan ni komputer skrin yang terbina di dalam uh, LCD 30 inci, 37 inci. Okay, so ini merupakan salah satu teknologi awal. Idea IoT itulah telah diperkenalkan. Okey, pada awal tahun 2000. Okey, LG ni salah satu brand yang popular. Okey. Sekarang ni dia banyak keluarkan TV, dia keluarkan smartphone, dia keluarkan mesin basuh eh. dia sangat popular dan antara antara trusted brand lah dekat dekat pasaran dunia. Okey, LG merupakan salah satu syarikat yang mengeluarkan peralatan elektrik dan elektronik. Okey. Kemudian pada tahun 2002, apabila David Rose eh, David Rose ni pengasas Ambient Device Incorporation mencipta the Ambient Ops untuk berfungsi sebagai pemapar maklumat dari cuaca kepada laporan lalu lintas dan hubung kait dengan harga pasaran saham. Okey, David David Rose eh, David Rose, pengasas Ambient Ambient Device. Okey. So kalau kita nak lihat eh, sejarah IOT ni panjang. Okay, kalau kita nak lihat sejarah IOT ni panjang, tapi apa yang saya cuba ceritakan secara kronologi ni adalah sedikit. Bagaimana idea tersebut muncul okay, daripada wujudnya talian internet sehinggalah kepada bagaimananya satu-satu device ataupun uh, perkakasan tersebut dibina dan boleh mencapai internet secara automatik. Okay, even sekarang pun kalau kita lihat kereta-kereta zaman sekarang eh, kita boleh tahu okay, bila waktu nak servis, bila waktu nak kena tukar tayar, bila waktu nak kena tukar minyak hitam. Okay, banyak lagi apa kemudahan-kemudahan yang kita boleh capai menggunakan smartphone tentang kereta yang kita ada. Alright. Okay, kemudian selepas tu pada tahun 2003 aa, muncul radio frequency identification yang telah digunapakai secara besar-besaran oleh Jabatan Pertahanan Amerika Syarikat dalam program SEBI dan Walmart. Okey, untuk dunia komersial lah. Okey, so RFID adalah satu teknologi penyimpanan maklumat jarak jauh secara tanpa wayar dan membaca tag sebagai contoh kad yang menggunakan chip NFC lah. Okey, jadi RFID sekarang ni banyak. Okey, meluas, digunakan secara meluas contohnya macam di tol-tol uh, kita eh tol touch engo kita okey uh, kad uh, kad pelajar okey di universiti kad pekerja okey banyaklah aplikasi-aplikasi uh, RFID ni telah diguna pakai secara meluas di dalam dunia sekarang ni okey jadi kita pun boleh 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 menggunakan teknologi RFID ni dengan kos yang murah Okey, cumanya apa kita lihat secara ringkas, eh? RFID ni ada dua jenis. Pertama, kita panggil dia RFID pasif dan kedua ni kita panggil RFID aktif. Okey, so RFID pasif ni dia uh, kita perlu dekatkan dengan reader supaya dia boleh baca data daripada kad tersebut secara uh, wireless dan RFID aktif ni dia boleh baca data secara jarak jauh. Okay, tetapi dia memerlukan uh, tenaga kuasa lah untuk dia amplify kan supaya data tersebut boleh ditarik. Kalau contoh tengok macam sistem tool kita, kita ada smart tag eh, ataupun my uh, apa my tag. Tak salah saya lah. Okay, so kita boleh grab. Okay, kita boleh scan uh, apa reader, RFID reader tersebut dari jarak jarak jauh. Okay, jadi kita boleh terus uh, access data dan kita boleh terus rekodkan lokasi masuk dan lokasi keluar dalam tool tersebut. Okey, so itu adalah RFID lah sedikit. Okey, kemudian pada tahun 2006 sehingga 2008 IoT telah diiktiraf oleh banyakkan negara Eropah dan satu persidangan IoT Eropah buat julung kalinya telah diadakan. Okey, persidangan tersebut mengumpulkan penyelidik dan pengamal dari sektor industri dan akademik bagi berkongsi hasil pendidikan, aplikasi serta pengetahuan berkaitan IOT. Okey, uh, kalau tak silap saya pernah menghadiri satu seminar IOT yang pertama kali dibuat di Malaysia eh, pada tahun 2010. Okey, 2010 yang mengumpulkan penyelidik-penyelidik dari dunia especially daripada Korea, daripada Jepun, daripada negara-negara Eropah dan juga daripada Amerika syarikat. Okay, so kebanyakan penyidik-penyidik yang datang ni berkongsi apakah hasil penyidikan yang telah dibuat oleh negara tersebut dan dikongsikan dalam seminar tersebut. So di situlah bermulanya penyidikan dalam bidang IoT dijalankan secara meluas. Okay, kemudian okay, kita dah habis tentang sejarah. Okay, itu adalah sejarah. Okay, bagaimana idea IoT tersebut di Uh, di, dihasilkan. Okey. Kemudian ini adalah konsep yang saya nak cuba bawa. Eh. Okey. Saya dah cakap tadi pada awal 20 tahun lepas kita gunakan mobile phone untuk communicate ataupun berkomunikasi dengan manusia, negarakan kita. Okey. Sebab apa? Sebab kita menggunakan talian internet yang ada pada phone pada waktu itu untuk akses chatting program. Okey. Untuk akses program-program untuk kita menghantar maklumat dengan kawan kita. So maklumat kita pun yang kita hantar tu adalah dalam bentuk teks, teks percakapan. Okey, kemudian bila adanya idea Internet of Things, okey, ada perancangan untuk berkomunikasi iaitu manusia dengan objek ataupun objek dengan objek. Okey, so IoT ni dia ada dua jenis. Satu manusia communicate dengan objek yang keduanya, objek itu berkomunikasi dengan objek itu sendiri. Okay, so itu adalah konsep uh, IoT. Okay, kemudian ini adalah evolusi. Ah, kan tadi evolusi. Kalau kita lihat kat sini, start daripada pra internet. Okay, saya kata tadi human to human, manusia berkomunikasi dengan manusia menggunakan telefon, menggunakan SMS. Okay, pada waktu ni pra internet ni. Okay, kemudian bila kita ada tim benda tadi, dah perkenalkan www. Okay, bila dah ada www ni pada tahun 1990 tu, kita dah mula ada email, kita dah mula ada website, kita dah mula ada homepage. Okay, waktu ni pembangunan konten dalam internet telah mula bergerak, telah mula berkembang. Okay, telah mula ber, berkembang. Okay, Macam-macam website. website. Ada yang buat website sendiri, ada yang buat website setiap company, ada website sendiri. Macam-macam website kita bangunkan pada waktu ini. So, teknologi pembangunan lama web pada waktu ini baru berkembang. Waktu timbul lah HTML, timbul lah JavaScript pada waktu ini. Eh. Banyak. Okay, kemudian kita beralih kepada internet of service ataupun kita panggil dia web 2.0 lah. internet web of service. Di mana pada waktu ni bukan saja homepage, bukan saja website, bukan saja email tetapi kita menggunakan internet untuk membangunkan sistem. Salah satu contohnya e-commerce, nak beli buku online, nak beli barang online, shopping online pada waktu ni. Okey, pada waktu ni web 2.0. Okey, internet of service. Di mana internet pada waktu ni memberi perkhidmatan. Okay, perkhidmatan-perkhidmatan dalam internet. Alright. Kemudian kita berkembang satu lagi kepada evolusi social media. Okay, social media. Okay, kalau kita tahu eh, social media ni kalau di Malaysia ni start lebih kurang dalam tahun 2009-2010 macam tu. Okay, waktu tu kita ada Facebook, okay. Kita ada YouTube, kita ada Skype, kita ada LinkedIn, kita ada apa? my scientists, research gate academia okey jadi banyak sosial sosial media telah berkembang okey ramai di antara kita sentiasa ada okey so cabaran kita ialah adalah kita kena lebih bijak menggunakan sosial media yang ada untuk berinteraksi dengan dengan rakan-rakan alright kemudian kita ada internet of machine. Okay, internet of things. Okay, itu machine tu, machine. Okay, tadi kita boleh manusia communicate dengan objek, objek communicate dengan objek. Okay, maksud dia capaian internet tadi telah meluas. Maksudnya bukan saja manusia yang boleh capai internet tetapi objek-objek yang ada sekarang ni pada masa kini ni mempunyai daya capability untuk mengakses internet dan membolehkan mereka bertukar-tukar data. Okey, cuma sekarang ni limitasinya adalah cara komunikasi mesin to mesin ini adalah dalam bentuk kod-kod tertentu lah. Okey, capture dalam bentuk value-value tertentu. Okey, kemudian kita ada sedikit teknologi AI yang boleh digunakan untuk improve okay, bagaimana komunikasi di antara mesin dan mesin ini boleh ditingkatkan. Okay. Alright. Okay, yang ini adalah IoT sambungan manusia dengan benda. Okay, maksudnya manusia boleh communicate dengan objek. Kan, sekarang ni kalau kita lihat macam atlet, contohnya atlet dia nak pergi training, okay, dia dah boleh pakai wristband, okay, untuk ukur dia punya heartbeat. Dia boleh pakai apa muscle sensor untuk ukur dia punya tahap muscle. Okay, dan dia boleh pakai macam-macam band lagi untuk ukur tahap degupan jantung dia. Okay, ada kelajuan dia lari. Okay, ada, kita ada motion sensor dia. Okay, semua alat-alat yang attach dekat badan kita ni boleh akses kepada internet dan memberi makluman kepada kita. Jadi kita boleh monitor lah. Kita boleh monitor bagaimana kita punya keadaan badan. Kita punya berapa, berapa langkah kita buat. kita jalan pada hari ni. Okay. Dan juga banyak sensor-sensor lain yang ada. Okay. Dan semua itu boleh akses kepada internet dan juga boleh di-sharekan juga kepada klinik contohnya. Kalau kata alat tu diselia oleh klinik ataupun hospital, jadi hospital boleh monitor dari jauh. Okey, contohnya anda dipakaikan a uh, pakai wristband. Okey, sebabkan kita punya kadar jantung tak tetap. Jadi doktor boleh monitor kita daripada hospital walaupun kita berada di rumah. Okey, sebab alat tadi bersambung dengan internet dan bersambung dengan aplikasi yang dibangunkan oleh hospital tersebut jadi hospital boleh monitor okey orang A ni dia punya kadar degupan jantung pada sekian masa masih tak stabil ha, contohnya ha, jadi kita pun boleh monitor kat situ secara secara jarak jauh alright kemudian sambungan internet okey objek kepada objek Okay, maksudnya alat kepada alat. Maksudnya dia ni tidak melibatkan manusia sebagai contoh eh sebagai contoh ni kereta polis kan kereta polis kereta polis ni ada sensor okey dan bila dia nyalakan siren contohnya okey mungkin lampu isyarat depan dia tu ada juga sensor kalau terima bunyi daripada siren tukar lampu merah kepada hijau contohnya so itu antara contoh-contoh yang boleh dibuat maksudnya kereta tu berkomunikasi dengan traffic light secara objek dengan objek Ha, tidak melibatkan manusia. Alright? Ataupun a, tong sampah pintar. Okay, tong sampah pintar bila dah penuh dia automatik lock. Okay, supaya nak melibatkan, a, nak mengelakkan overflow. Sampah yang overflow. Jadi dia lock. So ke, kemudian dia lock, dia akan hantar kepada maklumat tu kepada authority. Kepada kepada pihak berkuasa lah untuk pihak berkuasa hantar trak untuk kosong kantong tersebut. Okay, so itu antara aplikasi-aplikasi IoT yang sekarang berada aa, dalam dunia sebenar. Okay. Okay, ini kita lihat sikit tentang aplikasi-aplikasi IoT yang ada eh. okay, dalam pelbagai bidang. Lah. Kalau kita tahu aplikasi IoT ini boleh dikatakan berada dalam banyak bidang. Okey, Ha, contoh dia, dia mungkin berada dalam Uh, home automation, dia boleh berada dalam uh, pembuatan, eh, manufacturing, dia boleh berada dalam medical ataupun healthcare. Eh. Kemudian dia ada dalam media, okay dalam environment, environmental monitoring, okay dalam pengurusan uh, infrastruktur, pengurusan uh, energy, eh, tenaga, dalam pengangkutan ataupun dalam uh, better quality of life for elderly eh. maksudnya membantu orang-orang tua orang-orang yang uh, OKU okay. so banyak aplikasi-aplikasi IoT yang digunakan untuk membantu dalam bidang-bidang seperti ini ok uh, ni contoh eh. contoh kita lihat eh. contoh ni kita ada home consumer kat sini eh. so kat bawah ni adalah contoh-contoh sistem yang ada ok dalam transportation eh, mobility kita ada sistem-sistem yang ada dalam tu. Okey. Dan kemudian kita ada juga dalam health eh, dalam health body, dalam building dan juga dalam dalam cities. Okey, so ini antara antara contoh yang kita boleh nampak. Alright. Ha nah, ini contoh juga aplikasi IoT dalam rumah pintar, smart home. Okey. Smart home ni kan saya pernah tanya pada satu satu dalam satu seminar eh. Uh, smart home ni antara application yang agak mahal okay, untuk kita, untuk kita apply. Okay. Dan juga banyakkan uh, penyelidikan dibuat eh, dalam pembangunan aplikasi IOT dalam rumah pintar ni. Okay. Tetapi apa fokus penyelidikan sekarang adalah lebih membantu kepada orang-orang OKU ataupun orang-orang tua. Okay, just bayangkan kalau orang-orang tua yang duduk di rumah kan. Ha, contohnya atuk-atuk kita, nenek kita ada kat rumah kan. Yang nak jalan pun slow kan ataupun pakai kursi roda. So agak sukar bagi mereka untuk nak pergi buka lampu, nak pergi apa nak buka kipas, nak buka TV. Jadi kita ada bangunkan contohnya aplikasi apps. okay dekat situ dia ada switch. So dia boleh onkan lampu pakai mobile phone saja, tekan saja on off. Okay, nak onkan TV, nak tukar channel pun boleh pakai Mobile Apps. Jadi dia tak perlu ambil, nak buka TV kena ambil remote TV. Nak buka aircon, nak perlu ambil remote aircon. Jadi dia menggunakan satu saja aplikasi iaitu mobile phone dia. Dalam tu ada apps. So dia boleh menggunakan apps tersebut untuk buka TV, untuk tutup lampu, untuk buka aircon. Okay, jadi dia agak memudahkan untuk golongan-golongan OKU ataupun golongan-golongan yang sudah berumur. Alright, Okey, ni antara aplikasinya lah yang saya, saya kita cuba bincang sikit lah, discuss sikit eh, tentang aplikasi IoT yang dah ada di pasaran. Contoh ni macam Smart Egg Tray ni eh, ataupun kita panggil dia Egg Minder. Egg Minder ni akan memberitahu anda baki telur ayam yang ada di rumah. Okey, ini merupakan salah satu small application yang dibangunkan oleh syarikat elektronik yang diletakkan dalam peti ais ataupun peti sejuk kita lah. Jadi, dekat, dekat dalam peti sejuk kita tu ada tray telur kan. Okay, bila kita letak telur, contohnya ada yang 20, ada yang 14 kan. Kita letak, kat situ ada sensor. Bila kita letak 14 biji telur, okay, dekat apps tu akan jadi full 14. Jadi bila kita ambil satu, kita ambil satu, dia akan berkurang. Jadi dekat apps ni kita boleh monitor berapa baki yang kita ada. Okay. So di situ sebenarnya memberi gambaran bahawa kalau contohnya tinggal dua ataupun tinggal tiga. So kita kena tambah lagi. Kena beli telur lain lah. Kena tambah. Okay. Kita pakai smart egg tray. Okay. So pakai mobile phone saja, pun kita dah boleh dapat notification. Okay. Jadi itu salah satu aplikasi IOT yang ada. Okay. Kedua kita ada smart washing machine. Okay. Ataupun smart aquatis. Okay. Mengawal mesin basuh menggunakan aplikasi smartphone. Okey, sebelum ni kalau kita pergi mesin basuh, kita tekan start, masuk sabun, terus dia masukkan air kan, dia akan buatlah kerja-kerja membasuh. Ha, tapi dengan adanya mes, uh, smart washing machine ni, dia ada satu lagi apps. Okey, contohnya kita nak tambah sabun. Okey, kita just tekan butang tambah. Okey, sabun tu dah ready built in lah kat dalam tu. Kita dah top up, siap-siap. Okey, ha, kemudian nak tambah masa. Ataupun nak spin awal. Okay, kita boleh schedule kan menggunakan smart machine machine ni ataupun kita panggil dia nama dia smart aquatics lah. Okay, smart aquatics. Alright, kemudian kita ada smart lighting. Ah, ha, smart lighting ni biasanya kita untuk adjust kita punya kadar kecerahan lampu kat rumah. Okay, salah satu apps yang biasa dibangunkan sebab biasa ni kalau kita nak ambil gambar dekat rumah, okay, kita nak ambil gambar, kita akan gunakan adjust lah kadar kecerahan supaya gambar tu tak terlalu gelap ataupun gambar tu tak terlalu terang. Jadi menggunakan aplikasi smart lighting ni kita dapat mengawal tahap kecerahan mentol untuk mengambil mengambil gambar. Okey. Kalau tidak sebelum ni kalau kita pergi kedai gambar, dia orang yang buat. Okey. Ha, tapi sekarang dah adanya smart lighting ni, kita sendiri boleh ubah. Okey, kita boleh ubah. Just pasang sensor ya kepada uh, area di mana kita nak kontrol lampu tersebut kemudian kita boleh menggunakan apps ni untuk mengada, mengawal kadar kecerahan. Okey. Kemudian smart icon yang ni tadi saya dah cakap kebanyakan syarikat-syarikat icon -syarikat telah menyediakan apps untuk produk-produk mereka. Okey. Jadi kita boleh mengawal icon menggunakan aplikasi-aplikasi ini. Dan juga dia mempunyai ciri-ciri kepintaran. Okey, contohlah katanya kat sini kita boleh set Okay, bulan ni kita tak nak penggunaan elektrik melebihi katalah RM60. Okay, so aplikasi ni akan automatically adjust. Okay, automatically adjust supaya penggunaan aircon pada bulan tu adalah cukup untuk seperti yang telah kita bajetkan. Jadi dia tidak melebihi dan tidak membazir. Alright, so ini smart aircon. Okay, saya sendiri pernah gunakan aplikasi ni. ya. Eh. Contohnya sebab aplikasi yang saya punya adalah aircon berjenama LG. Okay, jadi saya download apps tersebut kita boleh guna. Okay, control suhu. Okay, kita boleh control dia punya apa? Wing aircon tu. Dan juga kita boleh tengok kadar penggunaan aircon. Okay, kadar penggunaan aircon dalam apps tersebut. Kemudian selain daripada tu, kita juga boleh ada aplikasi Smart Sleep. Okay, Smart Sleep ni nak bantu kita tengok kita punya pattern tidur. Okay, pattern kita tidur. Kita ni kerap terjaga ke? Ataupun kita tidur nyenyak ke? Deep sleep ke? Okay, jadi sekarang ni ada apps yang boleh uh, control. Okay, akan ada satu alat lah kita pakai dekat bahagian uh, kepala tu dan bahagian tersebut akan uh, disambungkan dengan dengan uh, app tersebut lah. Okay. <tuh> okay, so itu adalah smart sleep. Kemudian ini adalah contoh aplikasi dia, eh? how well do I sleep? Okay, how well do I sleep? So ada data-data lah dari segi tempo, bila kita mula tidur, berapa lama, okay, 6 jam 40 minit eh. Kemudian dia ada pattern kat sebelah tu kan, time asleep over the past 30, days in hours. Okay, dia buat mapping sepanjang sebulan ni macam mana kita punya pattern kita punya tidur. Adakah tidur kita berkualiti ataupun tidur kita tidak ber, berkualiti. Okay, so apps yang seperti ini pun telah banyak. Okay, kita dah boleh guna untuk uh, kita memantau lah waktu tidur kita. Okay, smart weather system. Okay, yang ini untuk kita tahu uh, kita punya cuaca. Okay, tetapi dia juga ada satu special sensor eh yang kita boleh memaparkan suhu tahap kelembapan dan kandungan karbon dioksida di dalam dalam udara. So kita tahulah tempat tu contohnya kita masuk dalam satu bilik kosong. Bilik tu dah lama tak masuk. Okay. So bila kita ada device ni, device ni boleh measure. Okay. Tahap suhu dalam tu, tahap kelembapan udara dalam bilik tu dan juga kandungan karbon dioksida yang ada dalam tu. So kita boleh tahulah sama ada keadaan tu uh, sesuai untuk kesihatan ataupun tidak. Okay. Ha, selain daripada smart weather ni, banyakkan ni kita nak tahu cuaca. Okay, kaji cuaca lah. Ramalan kaji cuaca yang kita ada yang biasa kita lihat tu. Okay, dalam banyakkan mobile phone pun dia memang dah ada aplikasi ni. Okay, jadi bila kita move ke negara tersebut ataupun kita pergi ziarah negara tersebut, automatik okay, cuaca negara tersebut akan dipaparkan. Okay, untuk memudahkan kita merancang perjalanan. Okay, contohnya kita pergi ke ke Thailand contohnya pada minggu depan. Okay. Sebelum kita pergi Thailand tu kita dah tengok dah cuaca minggu depan tu bila. Okay dah cukup. Oh katalah minggu depan tu hujan. So kita standby bawa payung ke bawa baju hujan ke kan. Supaya kita boleh merancang lebih awal perjalanan kita. Okay smart slow cooker eh. Ini pun banyak. Okay sekarang ni boleh katakan almost eh setiap uh, apa peralatan eh ada fasiliti ataupun ada fungsi untuk Bersambung dengan smartphone Okay sama ada dia nak connect Through bluetooth ke dia nak gunakan Wifi ke itu adalah aa, Platform sambungan okay, Tak ada masalah tapi yang penting dia mempunyai Fungsi untuk Bersambung dengan smartphone Kan kalau kereta pun ada dah Sekarang ni kereta dah boleh Guna bluetooth pun kita dah boleh Bersambung dengan kereta boleh Akses fungsi-fungsi tertentu Okay Smart Garbage Can. Yang ini merupakan salah satu kategori aplikasi bandar pintar. Okey. Smart Garbage Can. Okey. Ataupun kita panggil tong sampah pintar. Okay. tong sampah pintar ni dia boleh beritahu pihak berkuasa apabila penuh. Jadi bila penuh, okey, dia akan lock tutup ni. Dia akan lock tutup ni. Okey, dia akan lock tutup ni supaya tidak sampah tidak overflow. Jadi pada waktu, pada masa yang sama dia akan hantar mesej kepada pihak berkuasa untuk kosongkan dia. Ha, okay. Maksud dia bila setiap tong sampah tu boleh memberitahu bila penuh kepada pihak berkuasa jadi pihak berkuasa boleh merancang awal. Jadi tidak perlulah pihak berkuasa untuk membuat okay, membuat setiap trip untuk tengok tong sampah. Kadang-kadang ada yang tak penuh pun. Kan? Ada yang penuh, ada yang penuh, ada yang tak penuh. Jadi dia dah apa trip tu dah tak optimum. Jadi bila kita dah tahu yang penuh, kita hanya pergi kosongkan yang penuh. Jadi dia akan lebih optimum trip tersebut dapat menjimatkan tenaga, dapat menjimatkan tenaga pekerja juga. Okey. So tu sampah pintar ni pun merupakan salah satu aplikasi yang yang sangat hangat ini. Eh. Kita banyak buat banyak penelitian tentang tentang ni. Kemudian smart gardening yang ni untuk orang-orang yang ada hobi untuk bergarden lah. Okay, dia akan memberitahu maklumat tentang status tanaman. Okey status tanaman dan kawasan sekitarnya. Mungkin dari segi status tanah, ke okay, ke, ada air ke, okey tak cukup nutrien ke. Okey sekarang kita ada banyak sensor eh, sensor nak nak ukur kelembapan, nak ukur pH eh, tahap pH tanah tersebut. Okey, tahap aa, apa aa, bahan kimia yang ada dalam tanah tersebut, kita ada banyak sensor yang ada. Jadi alat-alat tersebut boleh digunakan untuk membantu kita membuat aktiviti gardening. Okay. Alright. Ini adalah smart parking. Okay, smart parking ni pun antara yang popular. Okay. Maksud dia, dia boleh beritahu banyak benda lah. Okay, antaranya boleh beritahu ruang kosong yang ada kepada pengguna. Okay. Ah ha, contohnya macam di supermarket eh. Contohnya bila kita, sebelum kita masuk ke parking basement ataupun parking kat atas bumbung tu, kita dah boleh tengok kadang-kadang kat situ ada ada ruang kosong. Tapi kita tak tahu kat mana. Jadi kita boleh download apps dia, tengok dia akan beritahu dah ruang kosong ni berada kat mana. Level 3 dekat kolam A, 3A contohnya. Dia boleh beritahu. Okay. dan juga sekarang ni kalau kita lihat smart parking ni pun dah banyak. Okay. Di Pulau Pinang pun kita dah pakai sistem kan pinang uh, parking system. Okay, kita parking saja, kita bayar. Kemudian, uh, kemudian bayaran tersebut akan ditolak. Dan jika uh, ada polis yang round, dia tengok, dia check. Okay, nombor plate ni, okay, dalam app dah bayar. Okay, maksudnya dia tak saman. Uh, kalau tak, dia akan saman. Okay, uh, itu salah satu aplikasi aplikasi uh, bandar pintar juga. Okay. Alright. So, kepada peserta dah boleh uh, mendaftar kehadiran. Eh? Dah ada link kehadiran di situ. Boleh klik pada link itulah untuk masukkan kehadiran. Alright. Okay. Ini adalah kategori bandar pintar juga. Eh? Aplikasi pengurusan pengurusan sisa. Okay. Yang ini sekarang ni banyak. Okay. Nak menguruskan sisa recycle, uh, sisa solid. Eh? Banyak benda yang kita boleh bangunkan di sini. Dan Kebanyakan aplikasi aplikasi yang dibangunkan pada masa kini juga adalah lebih kepada pembangunan aa, tong sampah pintar macam mana proses nak buat nak convertkan aa, apa produk-produk recycle ni kepada produk okey so itu antara antaranya aplikasi bandar pintar yang fokus kepada aa, pengurusan pengurusan sisa okey dan juga kebanyakannya kita menggunakan IoT ni untuk tahu tentang diri kita sendiri. Okay, kalau kita lihat sekarang ni, kalau contohnya macam Samsung, eh, Samsung dia ada special apps. Okay, ha, nak tengoklah kita nak minum berapa cawan sehari, ha, kita ni dah makan ubat ke belum, semua tu kita boleh tahu. Okay, jadi kita boleh tahu banyak data-data tentang diri kita sendiri, kita boleh monitor kesihatan kita sendiri, kita boleh monitor aktiviti kita sendiri, dan kita juga boleh get alert dengan aktiviti-aktiviti yang kita setkan sendiri, okay? So itu antara contoh-contoh IoT lah. Alright, yang ni contoh aplikasi dalam pengangkutan. Dalam pengangkutan pun banyak, kan? Kita ada LRT, kita ada bus, kita ada uh, taxi, kita ada Grab, yeah, banyak. Semuanya menggunakan aplikasi IoT, kan? Contohnya nak panggil Grab ataupun nak uh, Uber, kan? Contohnya. So kita boleh menggunakan apps. So apps tu akan communicate dengan sistem-sistem yang ada dalam tu. Dengan semua pemandu-pemandu Grab. Okay, jadi diorang boleh detect lokasi, diorang boleh detect kita punya apa aa, lokasi kita nak pergi kat mana, kemudian lokasi nak drop kat mana, dia boleh kira pula berapa jarak tempoh masa yang dia ambil dengan keadaan trafik yang ada. Okay. Aa, jadi itu merupakan antara salah satu sumbangan IoT lah dalam dalam Grab. Alright. Okay. Kemudian kita bincang sikit tentang uh, teknologi IoT. Eh. Ini mungkin kita bagi ringkas je lah. Apakah perkakasan uh, yang kita perlukan untuk menghasilkan satu sistem IoT dan juga communication teknologi eh, yang ada dan juga platform. Okay. Ini antara uh, resepi asas okay, dalam kita membangunkan aplikasi IoT. Okay. Contohnya macam ni hardware. Okay. Kita kena gunakan mikro pengawal. Okay, ataupun kita panggil dia microcontroller lah. Okay. So microcontroller ni banyak, ada beratus-ratus dekat pasaran. Okay. Tetapi yang saya tunjuk ni adalah yang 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 popular lah. Okay. Yang ini contohnya yang di sebelah kiri ni adalah nama dia Beaglebone Black. Okay. Keluaran Motorola. Okay. Boleh beli. Tapi harga agak mahal lah untuk yang ni. Okay. Yang sebelah ni adalah Intel Galileo oleh Intel lah. Okay. So ini antara board yang mahal. Kemudian, bot yang agak murah, kita boleh guna Arduino. Arduino ni pula, dia banyak versi. Ada Arduino Uno, ada Arduino apa, Arduino ada macam-macam variasi yang ada lah dekat pasaran. Nah, yang ini dikeluarkan oleh syarikat yang base dia dekat Itali lah. Okay, base dekat dekat Itali. Kemudian yang sebelah kanan ni adalah Raspberry Pi. Raspberry Pi ni aa, oleh aa, keluaran komuniti dari Uh, UK. Okay, UK. Okay, so kebanyakannya yang popular dalam pembangunan IoT yang berkos murah adalah Arduino. Kemudian kita boleh guna juga Raspberry, Raspberry Pi. Okay, Raspberry Pi ni lebih more complicated lah. Okay, lebih lengkap lagi. Banyak modul-modul yang ada. So, kalau macam Arduino Uno ni dia cuma microcontroller dan mungkin kita kena attach lah dengan function-function ataupun shield yang ada yang lain supaya kita boleh tambah okay, fungsi yang ada pada sistem yang kita ada. Okay, kemudian selain daripada microcontroller, kita perlu ada sensor ataupun penderia sensor. Okay, sensor ni banyak kat pasaran. Kita nak ukur apa? Kalau nak ukur temperature, kita kena belilah temperature sensor. Kalau kita nak ukur kelembapan, kita carilah humidity ataupun moisture sensor kalau kita nak ukur tentang bunyi ataupun gegaran kita boleh guna akustik ataupun vibration sensor okey ha, kalau kita nak gunakan uh, magnetik kita kecil magnetic sensor okey so itu bergantung kepada apakah jenis data yang kita nak yang kita nak kumpul okey kalau kita kita dalam dalam agriculture kita banyak menggunakan Na nak ukur humidity lah. So kita banyak gunakan humidity sensor. Okay, kemudian uh, ni contoh-contoh sensor yang berada dekat market lah. Okay, banyak eh. Sebenarnya banyak. Ada beratus-ratus ribu lah sensor yang ada dekat market. Harga pun berbeza-beza mengikut kepada fungsi. Okay. Mengikut kepada fungsi. Alright. Ha, ini contoh-contoh sensor yang ada pada smartphone saja. Contoh. Mungkin ada ada smartphone yang lebih lagi bergantung pada harga. Okay. Lagi mahal kita punya harga smartphone, lagi banyak sensor-sensor yang yang ada. Okey. Ha ni contoh-contohlah. Contohnya SPO2, okay, motion sensor, GPS, okey, gyroscope, accelerometer, microphone eh. Ni contoh-contoh sensor pada smartphone. Kemudian ni contoh-contoh sensor yang berada dalam aplikasi agriculture. Okey, kalau kata kita nak buat aa, aplikasi tentang agriculture, kita ada light sensor, kita ada pH sensor, optical sensor, mechanical sensor. Okey, dielectric uh, sensor eh, banyak lagi yang kita boleh boleh gunakan untuk membangunkan aplikasi smart agriculture. Alright. Kemudian communication technology, yang ni medium Okay, kita nak gunakan teknologi apa untuk connect dengan internet sebab kita tahu dah IOT dia mesti ada internet connection. So kita boleh tengoklah kalau kita bangunkan aplikasi agriculture, mungkin kita nak gunakan teknologi yang berjarak jauh kan ataupun kita nak gunakan teknologi yang coverage ni lebih luas. Okey. Ha, jadi kita boleh pilih kat sini. Okey ada macam-macam teknologi yang kita boleh explore. Okey, contohnya kalau kata jarak dekat kita ada Bluetooth, contohnya kita ada Bluetooth connection, kita ada WiFi. Okey, kalau jauh kita mungkin ada LoRa. Okey, LoRa One untuk akses jarak yang jauh. Okey, menggunakan kilometer lah. Okey, kemudian kita ada platform Tadi macam saya kata tadi IoT punya sistem dia akan menjana data. Jadi setiap sensor yang kita pasang tadi itu akan capture data. Okey, sekarang ni data tu nak disimpan di mana? Di cloud platform. Supaya data akan dikumpulkan di situ. Tujuannya untuk apa? Tujuannya untuk kita proses, untuk melihat pattern. Contohnya tadi kan, eh? kita pasang sensor untuk ukur pH tanah. Okey, jadi sensor tersebut akan capture pH tanah tersebut setiap, katalah setiap sejam. Satu hari ada 24 jam. Jadi satu hari nanti kita boleh tengok dia akan plotkan sebanyak 24 plot di mana setiap jam okey pH tu berbeza tak? Kat mana pH yang paling rendah, kat mana pH yang paling tinggi. Untuk kita belajar ataupun kita membantu kita buat keputusan sama ada nak macam mana nak nak menstabilkan keadaan pH tanah. Katalah siang tengok eh pH kita rendah siang. Bila start pukul 7 malam dia pH kita naik contohnya. Ha, jadi kita tahu dah kalau waktu malam pH kita tinggi, so kita kena turunkan. So tambah satu kimia lain untuk kita turunkan pH tanah. So supaya nya bila keadaan pH kita stabil, pokok-pokok yang kita tanam pun berada dalam keadaan sehat. Okey, dan nutrien dapat diabsorb sepenuhnya oleh pokok. So itu tujuan sistem IoT yang digunakan untuk memantau prestasi ataupun perkembangan tumbuhan-tumbuhan yang kita kita tanam. Okay. So ini antaranya manfaat IoT lah. Ya, okay, manfaatnya sebabnya kita ada data. Okay, data kita akan simpan ke dalam cloud storage dan kita boleh gunakan untuk proses. Kemudian dia akan menjimatkan masa sebab kita tak perlu tunggu. Contohnya PH tadi takkan nak tunggu kat situ nak setiap jam nak pergi ambil nak pergi ambil, kan. Jadi kita dapat jimatkan masa. Kita juga dapat jimatkan kos. Okey, sebabnya kos kita akan lebih lebih murah dan juga mengoptimumkan teknologilah kita menggunakan teknologi IoT yang sedia ada supaya kita lebih optimum okey kita tak perlu lagi bergantung kepada manusia sepenuhnya alright menjimatkan tenaga elektrik dan tenaga sebab dalam dalam teknologi IoT ni penggunaan penggunaan tenaga elektrik adalah rendah okey dan kalau kita nak menggunakan dalam aa, aplikasi agriculture contohnya kita boleh menggunakan solar untuk menggantikan tenaga elektrik yang tak ada pada di, di kawasan kawasan ladang contohnya. Okay. Dan juga dapat meningkatkan inovasi dan juga usahawan lah. Okay. Banyak juga projek-projek inovasi yang kita dapat lihat pada masa kini yang dapat membantu petani-petani moden. Okay, untuk tanam pokok yang banyak dalam masa yang singkat. Okay, so itu uh, antaranya lah. Alright, Okey, cabaran. Okey, ha, cabaran ni adalah slide yang terakhir. Okey, slide terakhir. Cabaran dalam membangunkan aplikasi IoT ni. Okey, pertama sekali kita nak kena lihat adalah connectivity. Kena ada internet, kan? Nama pun IoT, dia kena ada internet. Tak ada internet, kita kena cari kat mana ada connection internet. Kedua, power management. Sumber kuasa. Kalau tak ada sumber kuasa, kita boleh menggunakan tenaga alternatif seperti solar. Okey. Itu cabaran je lah. Kemudian security, keselamatan. Okay, data-data yang kita capture oleh sensor tersebut, kita hantar ke cloud. Cloud kita tu safe ataupun tidak. Okay, setiap silap kena hack. Ha, so, kita kena berhati-hati. Alright, dan juga rapid revolution ni macam mana? Katalah kita buat satu sistem yang lengkap. IoT sistem kan, kita ambil masa sebulan. Lengkap kan? Sistem kita siap je, tiba-tiba sensor tu keluar versi baru kemudian nak pasang dekat pada kita punya versi eh kita punya versi ni versi lama tak support. Ha jadi cabaran dalam membangunkan aplikasi IoT ni kita kena make sure kita punya sistem ni adalah boleh support pelbagai versi. Ha jadi sebagai contohnya kita boleh ada updates. Okay, kita boleh contoh ada update. Contohnya macam mobile phone kita pun kan ada software dia minta kita update kan. versi baru kena update. Kalau tak update nanti, banyak data-data lain yang kita tak boleh masukkan. Nah, itu contohnya lah. Alright, so kesimpulannya seperti kita lihat kat sini bahawa aplikasi IoT ni merupakan salah satu kategori dalam revolusi industri 4.0. Okay. Penemuan internet of things adalah satu pencapaian terbesar bagi pakar-pakar teknologi di dunia dan ia melihat evolusi internet kepada IoT telah menjadikan proses kerja menjadi mudah dan diperbagaikan penggunaannya di dalam sektor pembinaan, perubatan, keselamatan, pertanian dan juga dunia pendidikan. Okay, secara tak langsung, faktor kelebihan dan kebaikan teknologi IoT telah menjadikan ia salah satu elemen penting yang memberi impak positif dalam kepenggunaan kerja siaran pada masa kini. Alright. So, setakat ini saja perkongsian kita tentang IOT. Uh, mungkin kita akan ada quiz lah lepas ni. Uh, boleh kita lihat pada soalan. Okay. Ada banyak soalan ni. Okey, adaptasi tu apa? Adaptasi ni adalah uh, kebolehan sesuatu device tu uh, match dengan dia punya versi. Okey, contohnya macam kata kita menggunakan versi, contohnya kita guna perisian versi 1.0. Okey, versi 1.0 tu dia support data, katalah data dia sebanyak 10 gig saja. Okey, tapi kita nak gunakan teknologi tu menggunakan Uh, topologi, so kita kena upgrade kepada versi 2.0. So maksudnya bila versi 2.0 dia boleh adaptasi dengan data yang lebih besar. Okay. Brand washing machine apa yang teknologi itu? Okay. So dalam washing machine ni ada banyak. Okay, antaranya kita ada LG, kita ada uh, apa? Sebab saya guna LG, jadi saya ingat LG tu, Okay, ada banyak. Ada banyak versi juga bergantung kepada jenis dan model. Kalau model yang complicated tu, banyak fungsi-fungsi yang kita boleh lihat. Kalau washing machine dia ada dua jenis. Pertama, kita yang uh, small scale iaitu yang menggunakan dekat home, home, home user dan juga kita ada commercial scale yang yang kita biasa guna dekat laundry tu lah yang kita pergi hantar basuh baju dekat dekat laundry tu. Okay. So biasanya yang mempunyai fungsi yang banyak ialah yang commercial. Okay, sebabnya orang tu dia tak perlu datang je daripada jauh dia boleh monitor. Okey. Smart home memang dah ada cuma kurang pendedahan. Terima kasih Tunggu saya bermanfaat. Alright. Okey, lagi apa lagi soalan? Okey, terms of security. Okey, macam mana security? Okay, security ni apa? Security ni adalah keselamatan data. Sebab apa? Bila kita ada IoT system, kita akan capture capture data. Okay, so bila kita capture data, kita akan simpan data tersebut di dalam cloud storage. Okay, dari situ baru kita akan kita akan uh, cuba untuk uh, secure data tersebut daripada dicuri. Sebab data ni aset. Okay, data ni dia aset. Dia bila kita curi, dicuri oleh orang okay, kepada orang-orang yang pandai memanipulasi data dia dia agak bahaya dan membahayakan lah okay, jadi data-data yang bersifat uh, confidential kita perlu pastikan dia selamat okay, especially data logging lah data logging Kan contohnya kalau orang nak sabotaj kita contohnya kan kita collect data PH kan bila dia tengok data PH tu dia tengok oh data ni tinggi kemudian dia mungkin boleh automatekan sesuatu untuk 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 merosakkan lagi tanaman tersebut dengan menambah lagi aa, beberapa bahan bahan aa, apa bahan kimia yang lain. Okey. So kalau kata kita contohnya kita ada aplikasi tentang aa, aa, dalam agriculture lah eh waktu PKP dulu pun ada buat okey di station pun kita ada buat aplikasi tersebutlah untuk dalam agrikultur untuk memastikan bahawa pokok tu disiram ikut jadual lah. Okey, air ni cukup, baja ni cukup, untuk kita pantau. Pantau di rumah je lah, maksudnya menggunakan mobile app saja. Alright. Okay. okay, saya rasa setakat itu saja kita punya perkongsian. luar bandar akan ketinggalan? Tidak. Okey, luar bandar ni merupakan salah satu target juga eh di mana kita sedang ni banyak mengembangkan projek-projek komuniti di luar bandar. So that's why kita fokus kepada aplikasi-aplikasi agriculture eh untuk membantu petani-petani di luar bandar. Okey, untuk mencuba teknologi yang baru. Okey, banyak juga penyelidikan-penyelidikan yang dijalankan dalam bidang agrikultur untuk membantulah. Okay. <laughs> okay. So saya dah simpulkan bahawa teknologi IoT ni merupakan salah satu aplikasi yang sedang hangat okey terhangat di pasaran sekarang ni lah okey sebab dia merupakan salah satu IR 4.0 dan dia juga bukan boleh boleh juga di, diintegrasikan dengan teknologi-teknologi lain seperti big data artificial intelligence additive manufacturing Okay, so di itu antara teknologi-teknologi kita boleh combine together lah. Sebab zaman sekarang kita tak boleh bekerja menggunakan satu bidang pada satu pada satu masa. Kita mungkin boleh menggunakan pelbagai bidang dikombin, dikombinasikan bersama untuk membangunkan satu aplikasi yang lebih pintar. Alright, so uh, setakat itu saja perkongsian saya berkenaan dengan Internet of Things. Uh, sekian, uh, terima kasih.